กีดัมเนี่ยแปลว่าดั้งเดิมอัลลอฮ์ดั้งเดิมเนี่ยฮุกุมว่าไงเรามัสติฮะตูมัสติซุมุฮะตูทริโมสบะลอฮ์สบะลอฮ์บะลิกซุมุอะตูสบะลอฮ์บะลิกอะอัดดอมาก็ฮะตูตุปังเอวาญิบอัดดอตุเฮตูยะตุลวาญิบบะนอยังวาญิบฮาบิสkemudian kata benda yang wajib zulifil al-wujud huwa adamuhu dan tidak arjih arjahiyata dan tidak tidak ada jenis keadaan kuat berat li ahadihima bagi sebelah satu bagi salah satu daripada keduanya. Kedua tu wujud dan Adam. Jadi dia. Man mai rap. Ti je wan nak pai ni dan ning dan dai. Dan mi ri dan mai mi. Ka la te. Man mai nak rap. Man thau kan. Thau kan. Tidak berak. Arjahiyah tu mana berak. Mana kuat. Tidak lebih kuat. Tidak lebih berak. Di atas belah. Alal akhari yani ala ahadil akhari di atas satu lagi ke man minam nak tahu kan sama berat boleh ada boleh boleh tak ada pun boleh 50-50% lagu tu orang panggil mungkin tu dikatakan jaiz deh. Kamen falau wajabah. Falau. Falau wajabah alaihi syai'un. Falau wajabah alaihi syai'un. Dan jikalau. Wajib di atasnya, jika wajib di atasnya, syai'un oleh sewaktu. Dan jika wajib di atasnya, alaihi itu rujuk pada Allah. Jika wajib di atasnya, atas Allah, syai'un oleh sewaktu. Tamai wa milik sing dengan. เป็นสิ่งที่วาจิบวาจิบเหนืออัลลอฮ์วาจิบอัตตาตัวแห่อะปอชัยอุนตูชัยอุนกาอินุนมินัลมุมกินาติ sesuatu yang ada la iyo sesuatu tu minal mumkinati daripada mungkin mungkin mumkinat jamak muannah jamak daripada mungkin saat ni qala syarah al mumkinu lama kata mumkinat hok lain pun dak hok tu lo yo jika la wajib atas tu he oleh sewaktu daripada mungkin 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 benda yang bersama boleh ada boleh tak ada boleh jadi boleh tak jadi tu ha kalau ada sewaktu daripada mungkin kasawabi seperti memberi pahala kasawabi yani memberi pahala atas seorang hamba cengkan hai pula bun to bau kuning ที่เขากระทําความดีนะ seperti memberi pahala kepada seorang hamba Allah yang buat kebajikan. ทีนี้ไอ้การให้ผลบุญเนี่ยมาสารันเป็นต้นมาสารันมาสารันนี้จะดีมาฟูลมุตโลก bagi fa'il mahdzuf takdir umatsilu laka masalan aku memisalkan bagi engkau sebagai misal ฉันจะขอยกตัวอย่างให้กับท่านสักเรื่องหนึ่งก็คือผลบุญการให้ผลบุญต่อผู้ที่ทำความดีเนี่ย
Semua dua penerang wajib alaihi ala Allah. Takdirnya kalau jadi benar yang mesti, yang wajib di atas Tuhan. Ah, wajib-wajib kamu tu. Akalan pada akal. Akalan ini sakuk pada wajabat. Wajib-wajib-wajib akalan pada akal. Semua dua. Kan hai pola bunnya. Sebab Allah lah penerang wajib. Kita tong hai. Cam tong cing ya malah. Akalan pada akal. So. Awistahala fi haqqihi. Atau jadi mustahil. Istahala jadi mustahil. Fi haqqihi pada haknya. Yani pada zatnya, zat Allah. Penerang mustahil di zat kong pro'ong Allah. Misalnya, kal kufri wal ma'asi. Seperti kufur. Cien kan tuk pen kafir kodi wal ma'asi. Kan tuk pesu pen bab ma'asi maksiat dosa. Aklan pada akal. Akalan ini sakuk pada istahala. Atau jadi mustahil. Mustahil. Mustahil akalan bodoh pada akal. Jadi mustahil. Kal kufri wal ma'asi cien kan tok pen kufur. Kan pen tok yu nei kwam praput ti chua. Ma'asi jahat. Buat derako, buat jahat ke Tuhan. Akalan pada akal. Jadi kufur tu, maksiat tu, takdirlah kita kata, benar ni asalnya benar ni. Benar ke apa? Mungkin. Mungkin. Janganlah. Mungkin. Ini Allah Ta'ala. Nak beri seorang itu jatuh kufur, nak beri seorang itu maksiat, boleh ke tak? Boleh. Sama saja. Itu panggil jaiz, itu panggil mungkin. Tapi kita takdirlah. Kita takdir kata, istahala fi haqqihi. Mustahil pada haknya, hak Allah. Kal kufri wal ma'asi. Seperti kufur dan maksiat. Jahat, wak-wak dosa. Cien kan tuk pin kafir kau ni, kan tuk pin subab, day-day kau lihat tak. Nah, ma'asih. Akalan, mustahil pada akal. Hak saning kita kata wajib pada akal, hak saning. Kasawabi, seperti memberi pahala. Itu takdir kalau kita jadi wajib. Wajib akalan pada akal. Hak ni pula jadi mustahil pada akal. Lang kolaba. Memberi pahala tu jadi mungkin. Jadi boleh Tuhan nak beri pahala. Tuhan tak sewi jadi pahala pun boleh. Atau mustahil kufur dan maksiat. Jadi orang ini Tuhan nak jatuh kufur pun boleh. Tak si jatuh kufur pun boleh. Itu asalnya benar ni harus. Harus pada akal. Tewa rau semutkan wa. Menpen mustahil pada akal. Oh mustahil sama sekali. Orang ini nak jatuh kufur. Ni. Rau bong wa. Kanti kon-kon ni naik ko naik ko. Jatuh pen kufur ni. Oh menpen pai medai rau. มันเป็นไปไม่ได้เลยคือเรายืนกรานไว้ซีกมุสตาฮีลหรือบริปาโลตุเรายืนกรานไว้บนซีกวาจิบอันนี้กิตอฟดีรีดิอัตตบนอย่างมัสตีฮะฮอกกูฟอร์ดและมาสยาตินี้กิตอฟดีรีดิอัตตบนอย่างมุสตาฮีลอิสตาฮาลามุสตาฮีลเการที่ต้องปจกหลักดีกว่าตัวถ้าเราปักหลักไปในทางนั้น
ไปในทางที่ว่าเป็นวาญิบหรือทางที่เป็นมุสตาฮีลแล้วไซลังกอลบัลมุมกินุวาญิบันนัสชัยโอนัสชัยโอ tertukarlah oleh benar yang mungkin nas ชัยโอ tertukarlah oleh benar yang mungkin wajiban jadi wajib tertukarlah benar yang mungkin itu wajiban jadi wajib jadi wajib jadi kalau kita kata beri pahala tu jadi benda yang wajib wajib pada engkau mesti tu hai kena beri pahala sawab dah ni lo takdir yang kan semut wa Allah cantong hai pahala bun kepada kau ni wajib leh nah neng lah satu atau mustahil atau Allah mustahil tak tu hai tu dia nak ambil dosa, nak ambil kejahatan di atas orang ni, oh mustahil. Ha, kita pergi kata kat tu. Taruh pun yang nan lah. Lang qalabal mumkinu wajiban. Nasaya tertukarlah oleh mungkin. Tertukarlah oleh benar yang mungkin itu jadi wajib. ก็คือถ้าเราพูดอย่างนั้นนะมันก็จะกลับตาลปัดตรตุกากลับตาลปัดมูอุเลอัลมุมเกนสิ่งที่เป็นมุมเกนมุมเกนนี่บอกแล้วว่ามันไปได้ทั้งสองสิ่งมีก็ได้ไม่มีก็ได้จริงก็ได้ไม่จริงก็ได้สิ่งที่ไปได้ทั้งสองสิ่งเขาเรียกว่ามุมเกนแต่ตอนนี้เราปักหลักไว้สิ่งเดียวก็คือการให้ผลบุญของอัลลอฮ์ต่อบ่าวเนี่ยเป็นเรื่องวาญิบอักลีแล้วไซหรือไอการที่อัลลอฮ์จะลงโทษต่อบ่าวคนหนึ่งนะทูแฮนอกมังอัซซะกันอาแกนseorang hamba เดี๋ยวฮะนาสชัยตรตุกาฮับoleh benar yang mungkin tu tertukar wajiban jadi wajib tertukar oleh al-mumkinu mumkinu fa'an bagi ing qalaba lang qalabal mumkinu nasya tertukar oleh mungkin wajiban jadi benar yang wajib taman pray ได้ 2 sik อย่างนี้นะก็แน่นอนว่ามุมกินนั้นมันก็จะต้องกลายเป็นสิ่งที่วาญิบไปการให้ผลบุญเนี่ยมันเป็นเรื่องฮารุสแต่ถ้าเราปักหลักไว้สิ่งเดียวคือวาญิบประดาอาการเลยมันก็กลายเป็นว่าไงลังกอลาบัลมุมกินุวาญิบันนาสยะตรตุกะตรบาเลบโนยังมุมกินตุจะดีบโนยังวาญิบแต่ละมันก็ยังวาญิบมันกลับกลายเป็นสิ่งที่วาญิบวาญิบไปวาญิบนี่คือสิ่งที่มีสิ่งเดียวถ้ามีก็มีอยู่ตลอดไม่มีเนี่ยไม่รับนั่นเขาเรียกว่าวาญิบฮะบิสลายุตลาซาวรุฟิลอักลิTidak ditasawurkan. Tidak-tidak sawurkan fil akli pada akal. Mai rap, mai kin nai sati panya. Tidak bahwa adamuhu. Adamuhu akan ketiadaannya. Akan ketiadaan mungkin. Itu dia. Terbalik oleh benar mungkin itu jadi wajib. Habis. La yutasawwaru tidak tasawurkan pada akal คือไม่กินต่อปัญญาที่จะว่าที่จะ tasawur oleh adamuhu oleh ketiadaannya ketiadaan mungkin habis
Ada muhu itu bimana intifa'uhu. Intifa'uhu oleh ternafinya nafi mungkin. Man klaipin wajib. Poh wajib leo, man jami mai nafi. Mai dai, mai mi leo. Poh wajib akal ni, mai mi kamwa nafi. Mai jing, mai mi, mai mai, oi mai mi leo. Mai mi. Dan poh jalan kau jeng bawa, tak balik gi kepa beno yang wajib, na sayala yuta sawaru, tidak ditasawurkan. Dan ini tidak diterimakan. Fil akli pada akal. Adamuhu akan ketiadaannya, ketiadaan mungkin. Man kau klai penwa sing niya. Nah, di tang sati panya niya, pen sing ti, pen sing ti, mai mi. Kau dah jauh bawa, mai mi na, mai dah. Campen jauh tong, mi, wajib kena ada. Jadi terbaliklah, asalnya mungkin tu dia boleh pergi kedua. Dalam ti mungkin nan man pai dai song si. Mi ko dai, mai mi ko dai. Tapi, chen sung ro chang ni na. Chang ni. Ta man ja mi ja geut khun ti muban da lo ni dai mai dai. Rue man ja mai mi, mai geut, mai pen ti kampong da lo ni mai mi. Boleh ka da? Boleh. Asalnya lagu tu dia kedua pai hok. Man rap thang song si. Mi chang ที่กำปองดาลอได้ไม่มีช้างที่กำปองดาลอก็ได้แต่ตอนนี้มันไปหนักซีกเดียวหนักที่ว่าจำต้องมีโอ้ยอย่างนี้ไม่ใช่แล้วมันเปลี่ยนไปหมดแล้วถ้าอย่างนี้มันก็กลายเป็นมุมกินหรือจะเอสกลายเป็นของวาญิบประดาอาการไปเดี๋ยวและกลายเป็นของมุมเกณฑ์เนี่ยกลายเป็นมุสตาเฮลไปไหนล่ะของมุมเกณฑ์ใหญ่ตัวละกุฟอดมุมเกณฑ์มนุษย์คนนี้อัลลอฮ์จะให้เขาเป็นกุฟอดได้ไหมได้มนุษย์คนนี้อัลลอฮ์จะไม่ให้เขาไม่ให้เขาเป็นกุฟอดได้ไหมได้เพราะฉะนั้นกุฟอดเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มุมเกณฑ์ไปได้สองสี่กุฟอดก็ได้ไม่กุฟอดก็ได้แต่เราไปเราไปบอกว่ามุสตาเฮลมุสตาเฮลและมุสตาเฮลละมุสตาเฮลละอิโยอิโยไซออนฟีฮักกิฮีปะดะฮอญอฮออัลลอฮ์ตะอาลามุสตาเฮลที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เขาคนเนี้ยเป็นนะบนอย่างมุสตาเฮลคือกูฟอดเช่นกูฟอดดันมาอาซีกูฟอดใหญ่นี้ตัวแห่งโนวีเลียวตัวจะดีคาเฟ่ตัวต้องไม่ได้ยันดีมุสตาเฮลkali kita kata lagu tu deh kufur kal kufri wal maasi aklan lang qalabal mumkinu wajiban nasa tertukar terbalik oleh benda mungkin tu jadi wajib la yutasawwaru fil aqli adamuhu tidak didapatkan pada akal akan ketiadaannya ketiadaan mungkin au mustahiran ini atau pada wajiban lang qalabal mumkinu nasa tertukarlah oleh mungkin tu jadi benda yang mustahil. Benar yang mustahil. Benar asalnya mungkin. Lepas itu terbalik, tertukar jadi benar yang mustahil. La yutasawwaru fil akli. Yang tiada tasawur. Senti maikin nai panya. Maikin nai sati panya. Wujuduhu. Kita nak kata ado. Tiada di tasawur akan adonyo. Adonyo, yaitu lah ado mungkin belah tu. Maikin nasi panjang yang kita bawa mi mungkin yang nan mungkin. Seng deh man rap dari tang song si. Tapi nak bat ni man rap si dia. Kira rap ni dan patiset.
nafi. Nafi. ก็คือมุสตะฮีน ที่จะว่ามีมันไม่รับอย่างนั้นน่ะอันนั้นน่ะมันไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่ เขาไม่เรียกว่ามุมเก่น เขาไม่เรียกว่าจาเอส อาเบส จาเอสมันจะต้องไปได้ 2 ซีก มีไม่มี มีไม่มี เกิดไม่เกิด ada tak ada. Jadi tak jadi. Dia terima, dia kena terima kedua. Kalau terima sebelah, sebelah balik isbat, maka waktu tu jadi wajib. Terap dari sik dia, lerap dari sik ti, cing dia. Allah Ta'ala nan mi, mi Allah Ta'ala nan cing, cing. จริงอย่างเดียวโดยไม่รับฝ่ายตรงข้ามเด็ดขาดอันนั้นเรียกว่าวาญิบหรือรับซีกเดียวรับซีกเดียวตรีโมสบุลลอฮ์ยัยตุลัสบุลลอฮ์นาฟีสภาวะที่กระทำกระทำสภาวะที่กระทำกระทำอัดโดตุฮัน seorang lagi มีพระเจ้าอีกองค์หนึ่งหาสติปัญญาของเราว่าไง ไม่รับเด็ดขาด ลายุตัสซอวรุฟิลอักลิ ไม่รับโดยเด็ดขาด ที่จะว่าอัลลอฮ์นั้นมี ดานุ Kita kena pakak kecek banyak lagi ya dengan dia. Dia mau wak ke apa? Wak lah. Tapi jangan soro tu jadi membisingkan orang tu. Kalau dia dok jauh pada kita 5 kilo, lagi lah. Tapi ponok dok dekat-dekat ni kena jaga. Kena jaga, sebelah lek kita pun jangan bising bosai ke dia. Dan sebelah lek dia pun jangan bising bosai kepada kita. Ini dulu tak ada pian ini deh. Dulu tak ada. Ini ada pula dah. Dulunya, seperti kita kata, belum daripada nak maghrib sikit dah. Situ pun ada. Kalau kita kata, kalau kita kata nak buat kijo seperti nak ber, lagi tak apa, degah tak apa. Ber, azan, buat maudini Nabi, lagi lah. Lama-lama sekali. Ini hok percambuan, hok hari-harian tu. Dia kena jaga. Deh, jangan dia buat menyakiti ke orang. Kita ni duduk mengapa Quran. Tapi soro kita tu buat menyakit tiga orang. Lepas tu nak ambil keberkatan mari celah mana. Jadi kita kata lagu tu jadi bosai ke orang. Maka tak boleh. Tak ada berkah. Tak ada keberkatan. Nak kecek molek tapi tak ada masa molek lagi. Habis kemudian kata. Mana mustahilan la yasahil akli wujuduhu, benda mustahil tu tidak didapatkan, tidak ditasawurkan pada akal. Wujuduhu akan adanya, yakni akan ada mungkin. Jadi benda tu benda mungkin tapi kita suruh kok mustahil. Maka tak kena. Wadhalika dan barmula demikian itu. Barmula demikian itu. Ay. Inkilabul mumkini. Inkilabul mumkini. Wajiban. Au mustahilan. Yani
inkilabul mumkini, tertuka mungkin, wajiban jadi wajib, so. Dan inkilabul mumkini mustahilan, tertuka mungkin tu jadi benda yang mustahil tu. Oh ni ni muhalun, mustahil. Nah, dia tak boleh tukar. Benda wajib, wajib. Benda mustahil, mustahil. Ha, benda yang jaiz, yang boleh jadi kedua, jadi kedua. Ha, jadi kedua. Habis. Muhalun, mustahil. Habis. Jadi, benda mungkin nak jadi wajib, mustahil. Muhalun tu mana? Mustahil. Benda tu benda mungkin nak balik gi jadi mustahil, muhalul mustahil, tak leh gi kok tu tu. Kerana maklum lah benda mungkin tu dia terima kedua. Sing ti ben mungkin nan man rap song sik. Sik mi ko rap sik, mai mi ko rap. Jing ko rap, mai jing ko rap. Tapi ta mustahil rap sik dia rap fai, mai jing, mai mi, man rap sik patiset. Ai wajib ni merap si jing le si mi anan kau dia wo si si jing le si mi anan kau dia wo isbat dia terima so bagi isbat nan kau dia wo wajib ni mala terima so bagi nafi itu dikatakan mustahil terima so benda yang terima kedua bagi isbat pun terima bagi nafi pun terima. Hak tu panggil mungkin atau jaiz. Allah je sang lok ni ko dai, mai sang ko dai. Itu panggil jaiz. Kena wak boleh, tak sewak pun boleh. Itu sifat harus bagi Allah. Li annahu ni ilat pada kata muhalun. Benda yang mungkin nak balik gi jadi wajib tak boleh. Benda mungkin nak balik gi jadi mustahil tak boleh. Tak boleh. Muhalun mustahil. Sebab apa muhalun? Li'annahu kerana sesungguhnya nyo mungkin. Protecting. Li'annahu kerana bahwasanya nyo tu rojok pada al-inkilab. Al-inkilab. Jadi terbalik. Al-inkilab. Jadi terbalik. Benda mungkin. Wi jadi mustahil. Terbalik. Benda mungkin. Wi jadi benda yang wajib. Hak tu tu mustahil. Sebab apa mustahil? Kerana bahwasanya tu dia. Jadi al-inkilab terbalik belah tu tu. Qalbun lil haqa'iqi. Orang panggil tukar. Orang panggil tertukar bagi haqa'iq. Menukar akan hakikat. Kalau pelik pada yang kan, kau kau dia wah menplian hakikat, plian hakikat cakong, plian hakikat cakong mungkin, rija es, pai plian kong wajib, pai plian kong mustahil. Oh, kan plian hakikat ni, man pai tidak rok muhalun mustahil, plian muhal. Dan benda yang mustahil. Kamari kata qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. Berkata oleh musannif, wa ammar rusulu, dan adapun barmula rusul. Rusul ni jamak daripada rasulun. Kami waw, เขา เรียก ว่า mufrad rasul คนเดียว แต่ ถ้า ไม่ มี waw
ar-rusulu ani kariyakwa jamok anin bandar rasul rasul bandar rasul rasul doa sikit ke dia alaihi mussalatu wassalam alaihi mussalatu wassalam bermula rasul เมื่อเอ่ย nama ชื่อ rasul เราก็ขอดุอาให้เขาเช่นนั้นด้วยคําว่า alaihi mussalatu wassalam yani as-salatu barmulo salawat as-salatu barmulo salawat ขอความเมตตา rahmah salah bermakna rahmah wassalamu dan salam salam itu mana kesejahteraan ขอความ santi sukh ความปลอดภัย alaihim alaihim itu khobar muqaddam as-salatu wassalam itu jadi mubtada muakhar barmulo salawat dan salam itu nazilani alaihim mintalah turun kedua-duanya dua salah dan salam minta turun alaihim di atas mereka itu di atas rusul di atas segala rasul rasul ขอความ santi sukh ขอความ metta และ ขอความ santi sukh จง prasob de banda rasul rasul ทั้งหมดมี เท่าไหร่ rasul yaitulah 300 313 หรือ 314 หรือ 315 พระองค์ นั่น รอซูล นะ ขีลาฟกัน บางท่านบอก 313 บางท่านบอก 314 บางท่านบอก 315 กลับก็ละ กามานิกาโต jadi hok cago tu hai tu lepas dah weh suk sana เรื่องราว sifat-sifat ต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง กับพระองค์ Allah นั้น จบไปแล้ว จบไปแล้ว yaitulah sifat 20 sifat wajib 20 sifat mustahil 20 sifat harus 1 jadi 41 ทั้งหมด 41 ผ่านไปแล้วนะ เอาละ ตอนนี้เราจะเข้าบรรยายเรื่อง รอซูล ต่ออีก adapun segala rasul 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 fa yajibu maka wajiblah itu dia wajiblah yajibu ambil pada wajabah yajibu wajib ay aklan yani fil akli wajib pada akal wajib pada akal fi haqqihim pada hak mereka itu rujuk pada rusul nai banda rasul-rasul tersebut dan wajib jatuh mi arai as-sidqu oleh benar oleh sifat siddiq sifat sidqun benar คือ sajja tiang-tiang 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 tu as-sidqu wajiblah pada hak-hak mereka itu rasul as-sidqu oleh benar campin bon puak kau rasul lawan jatuh mi sifat sidqun siddiq bahwa bahwa sajjing sajja mana rasul mi sifat aneng ti lewa sidqun ke sifat ti tiang tae ไม่มีการโกหกเสด็จคุณแล้ว wal amanatu dan keduanya segala rasul mesti dia kena ada sifat amanah apa amanah yakni kepercayaan ke benda sifat kepercayaan bahwa
Wai wang cai da. Dia kena ada sifat kepercayaan. Wai wang cai da. Nah, itu dia. Amanah deh. Dia tidak khianat, tak khianat dah-dah kepada barang yang kita kata, kita kirim ke dia tu. Nah, seperti gini. Misalnya, seperti dalam umur kita tu pergi jadi khodir. Kita pergi jatuh, pergi jadi khodir bagi satu umur. Bagi satu umur. Lepas tu, tuai umur tu dia pergi ke lain. Dia cuma ke puluk di mana-mana tak tahulah. Lepas tu dia kirim ke orang ni. Dia kata, hey, dia ada anak, anak tino sore. Umur 10-11 ikut lah. Lepas tu dia kata, aku nak pergi makan puluk sebentar. Aku kirim tolong tengok anakku ni. Aisyah. Tu dia. Dia ni pun terima. Tak apa, tak apa, insyaAllah. Rab ham liap roi. Nah, kau faham. Lu sawai. Hai. Pun ni dulai. Pun ni pembu cai. Dia yang numpo je lah. Ni. Pau emon nan pai pap. Man to. Haa, thang. ที่จะทำซีนากับผู้หญิงเด็กคนนี้จะทำไงมันก็หาทางนั่นแหละคนอย่างนี้เขาเรียกว่าคนนั้นน่ะไม่มีอามานะโอเคตู้ปังิตะดอกที่ดอกอดอามานะที่ดอกอดก็เฝ้าใจอย่างบ่ได้ไปโอเคตู้ตักพอละห่อห่อห่อห่อห่อเกลียวบ่ละปะปะละมาต่อโอเคนะยินว่าแค่นั้นบลาตู้ตู้Muka dia panggil, tak panggil amanah. Kau tidak panggil amanah. Wajah tidak. Wajah tidak. Wajah tidak ada amanah. Tidak. Nabi ini ada sidukun benar. Kecek apa-apa itu betul, benar. Dia kata, saat ini dia mari itu, ada lemu seko, ada kubah seko, lucuk mari di mana, tak tahu. Tengok duk pakai padimu tu, pergi tengoklah. Kalau Nabi kata gitu, jadi kita pergi tengok pun, aduh semua ti. Itu panggil sidukun benar. Sajak, sajak wajah. Wajah, saya kata bahawa, menmi walut ma tua neng. Makamlang kin kau, kong eng, kin kau. Kau ti peluk wai. Kau ti dam wai di, yang di. Tau ni mua tua neng, kamlang kin kau tu. แล้วก็ไปดูไปดูก็ปรากฏว่ามีจริงๆนั่นแหละเขาเรียกว่าคำพูดนั้นสัจจวาจาคือพูดจริงไม่โกหกโกหกหมดเถอะอมานะไว้ใจได้สองวัตบลีหูมาอุมิรุดันยังketiganya ini sifat wajib bagi nabi dan rasul yaitulah tabligh bagi rasul saja deh ini tabligh ni bagi rasul tablighu ma umiru. Tablighu itu mana? Menyampai. Ballagha yuballighu tablighan. Masdar ba taf'il ambil daripada ballagha yuballighu tablighu. Jadi menyampai ma umiru akan barang yang disuruhkan akan mereka itu jadi akan segala rusul. คือตำแหน่งนี่คือเขานำออกเผยแพร่นำออกเผยแพร่โดยทั่วถึงต่อมาต่อสิ่งยังดิสุรุห์อาการมรรคตุอาการรอซูลต่อสิ่งซึ่งที่พวกเขาพวกรอซูลนั้นถูกใช้บิตาบลีรีฮีดังนั้นมันยังไปอาการเดียวอาการมาสิ่งที่พวกเขาได้ถูกใช้ให้นำออกบอกเผยแพร่ต่อไปลิลคอลกิบางีสกัลมัคโลสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้นำไปบอกไปเผยแพร่ต่อบรรดามัคโลสิ่งนั้นพวกเรานี้เขาไม่ปิดบังอัมพรางใดๆทั้งสิ้นเขาไม่ปิดบังเขาก็บอกเผยแพร่ต่อไปอย่างนั้นอาเบสติโก
Tiga sifat ayo. Ha. Kalau kita lain ada lagi dia. Apa? Siddiq amanah tabligh fathonah. Ada fathonah lagi. Fathonah. Jadi cerdik. Celat, celiu, celiu, celat. Mereka ada satu lagi. Tapi ini, mereka mengambil hanya tiga. Hanya tiga. Kerana fathonah itu, iaitulah termasuk di dalam amanah, di dalam tabligh dah. Orang kalau tabligh tu, orang tu ada cerdik dah tu. Bukan dia bodoh. Dia tikuam apa yang kan. Habis qala syarih, berkata oleh syarih. Syarah, puh banyai kuam matan. Kau ni banyai wa, haza bermula ini ni. Haza bermula ini. Ini tu rojok mana? Ini tu rojok pada ma yajibu fi haqqihim. Ma yajibu fi haqqihim. Barang. Yani sifat-sifat yang wajib pada hak mereka itu hak rusul. Kau kira macam benda sifat-sifat yang wajib nai puh pen rusul ni sifat yang wajib ni ada. Ini tahun ini jadi bai tentang sifat wajib sembrap benda rusul. Fi hakim ay fi zatihim. Pada zat mereka itu zat bagi segala rusul. Huwa yaitu hadza ma yajibu fi haqqihim. Hadza rojok pada ma yajibu fi haqqihim. Sing ti pen wajib nai tuo kong puok ti pu ti pen rasul nya. Huwa yaitu hadza. Sing an nia nah khu sing ti pen wajib nya. An nau usani. Ialah bagai yang kedua. Ini. Ialah bagai yang kedua. Mimma yajibu alal mukallafi. Ini pen prapet tisong. Cak benda. Yajibu alal mukallafi. Cak benda sing-sing ki wajib. Alal mukallafi. Wajib di atas mukallaf. Itu dia. Nah. Prapet tisong. ก็คือมายาจิบุ fi haqqihi ta'ala สิ่งที่เป็นวาญิบให้กับพระองค์อัลเลาะห์สิ่งที่เป็นมุสตะฮีลให้กับอัลเลาะห์สิ่งที่เป็นฮารุสให้กับอัลเลาะห์อันนั้นอยู่ในคําว่าอันนาอุลอวัลนาบางอย่างพระตามอตอนนี้เรากําลังเข้าสู่นาอย่างกระดัวนะอีนี้นี่ yaitulah bagai yang wajib pada rasul ni ialah bagai yang kedua. Ini kau yunai prapet ti song mimma yajibu alal mukallafi. Nah, prapet ti song jak sing sing ti yajibu alal mukallafi, bagai yang wajib di atas mukallaf. Ma'rifatuhu, oleh mengetahui akan dia, boleh mengetahui akan dia, akan apa? Akan dia, akan ma, mimma. Prapet ti song ni ada, itu kue sing, sing wajib bon mukallaf nan, dia tong rucak, hu akan dia, akan ma. Ma tu yaitu lah, sifat wajib-wajib bagi Rasul. Banda mukallaf hukum jatuh rujak singki pen wajib-wajib sambrak banda Rasul ni ada bang. Kau sidqun amanah tabligh. Nah, ini jatuh rujak. Habis. Nah, kena ma'rifatuhu uli ma'rifah akan dia akan ma. Wajib bon mukallaf jatong rujak to sing ti pen wajib bon mukallaf to ke sifat wajib wajib sing ti mei yuti banda rasul wa huwa dan yaitu annau utsani
Bahwa dan yaitu yaitu annau usani sing ti jat khao yu nei praphet ti 2 ni ada ialah ma yaitulah barang yata'allaqu birrusuli praphet ti 2 ti rao jampen tong rian ru ko khu sing sing ti yata'allaqu barang yang bergantung lah iyo iyo ma iyo barang bil rusuli dengan segala rasul-rasul. Doa pula alaihi mussalatu wassalam. Khoh khuam meta le khoh khuam santi. Jong prasob alaihim him rojok pada rusul. Leh, minta Allah Tuhan memberikan rahmat dan salam keselamatan kesejahteraan. Ah, di atas mereka itu di atas rusul. Dari ya. Wa huwa dan yaitu yaitu ma yata'allaqu birrusul. Rujuk situ. Wa huwa dan yaitu yaitu ma yata'allaqu birrusuli. Bagai yang bersangkut paut dengan segala rasul. Gapo? Ialah ma yajibu, yaitulah barang yang wajib iyo iyo ma fi haqqihim pada hok-hok mereka itu rojak pada rusul ko khu sing ti wajib yajibu ai aklan sing ti pen wajib nei thang sati panya sing ti pen wajib nei thang sati panya fi haqqihim ai fi razihim pada zak mereka itu zak-zak rasul ko khu sing ti jam tong mi jam tong jing nei zat-zat khong rasul anan jam pen ti rao cha tong ru tu dia nah ha bagai hok wajib kita kena tahu yang bersangkut dengan rasul bapa kago bapa kago kata dia fi haqqihim le wa ma yastahilu dan bagai yang mustahil iyo iyo bagai ma tu yani ajis sifatu yaitulah sifat-sifat yang mustahil wa ma yajuzu ma tu ajis sifatu dan sifat-sifat yang harus sifat-sifat yang harus bagi rasul ha kalau gitu bagai yani sifat yang wajib pada segala rasul bapa kago sing ti pen sifat wajib hai ke banda rasul miki pakan kata dia fa yajibu fi haqqihim maka wajiblah pada hak mereka itu ai fi zatihim deh wajib pada hak pada zat mereka itu zat rasul rasul tu salasu sifatin wajib oleh tiga bersif tiga sifat ini wajib sampai dah contoh i'tiqad wa mi sam sifat lau ni yu ti zat khong banda rasul mano tiga wahia dan yaitu yaitu salah su sifatin asidku miu sam sifat dekat pakan ti ning ko ku sifat sidku asidku yani sifat sidik asidku ai sidku hum artinya benar oleh mereka itu oleh segala rasul benar oleh mereka itu wa asidku ai kaunu jami'i ma wahi wahia dan yaitu yaitu salah satu ning asidku ai sidkuhum benar oleh mereka itu oleh orang oleh segala rasul ai kaunu jami'i ma ballaghuhu artinya ada sekalian barang yang menyampai oleh mereka itu. Barang yang menyampai
oleh mereka itu, oleh Rasul. Hu akan dia akan ma. Benar yani keadaan semua bagai hak yang matabligh yang menyampai oleh Rasul, hu akan dia akan ma anillah. Jadi ambil daripada bagai itu, ambil daripada Allah Ta'ala. Ambil daripada Allah Ta'ala. Muwafiqan lima fi nafsil amri. Muwafiqan. Muwafakatlah iyo. Muwafiqan, muwafakatlah iyo. Iyo ma. Bagai hok puak ning ambil diroyak menyampai ke orang itu, bagai itu dia. Muwafiqan. Muwafakat. Muwafakat. Tong-tong. Jadi selogong, setuju, muwafakat. Itu dia. Lima fi nafsil amri. Muwafakat bagi barang, bagi barang. Fi nafsil amri, pada diri pekerjaan. Muwafakat bagi barang yang sabit pada diri pekerjaan, diri perkara. Itu dia. Yang ini barang hok Rasul diroyak kepada orang itu, kepada umat-umat itu dia. Kepada orang semua tu, barang itu muwafakat bagi barang. Muwafakat ni berkata tong-tong kap sing ti pen kuam ting. Lima fi nafsil amri. Muwafiqan ni berkata tong-tong. Jadi barang hok dia royak tu, muwafakat lah, bersetuju lah, berselogong lah. Bagi barang yang sabit pada diri pekerjaan. Jadi diri pekerjaan belah tu, dia pun royak belah tu lah. Tak ada bertambah, tak ada mengurangkan dak. Itu panggil muwafiqan lima fi nafsil amri. Muwafakat bagi barang yang sabit pada diri pekerjaan. Pada diri pekerjaan dah. Seperti dia royak kata sembahyang tu wajib kita kena buat di dalam sehari semalam tu lima waktu. Chen Pok Rasul ni ada ไป ประกาศ เผย แพร่ บอก ว่า wajib จําเป็น ที่ เรา จะ ต้อง ปฏิบัติ ละหมาด fardu wala 5 เวลา ซึ่ง ของ จริง ความ จริง ก็ เป็น อย่าง นั้น นั่น แหละ เค้า เรียก ว่า muwafiqan lima fi nafsil amri. Habis. Wahia dan yaitu, yaitu apa? Wahia dan yaitu, yaitu nafsil amri. Wal amanatu. Dan saling yang pertama je baru sidqun. Yang keduanya sifat wajib bagi mereka itu tu ialah al amanatu. Iaitulah sifat amanah. Ke wai wang cai dah. Bandar Rasul tukun ben puti Allah wai wang cai kalakan. Wai wang cai dah. Amanah. Kepercayaan. Wahia dan yaitu amanah tu kaunuhum, yaitulah keadaan mereka itu. Mereka itu rujuk pada segala rasul. Kokhe mai ถึง bandar rasul nan la tasduru, la tasduru, dia nak keluar iyo. Tidak keluar anhum daripada mereka itu, daripada rasul tu. Mukhalafatun, oleh menyelohi. Ni mano amanah, amanah wai wang cai dai ko mai kuam ba mi le puok rasul nan ja mai keluar. Ja bahasa sia panggil hek kho la tasdur, tidak keluar, ja mai hek kho, ok pai jak anhum, daripada mereka itu, daripada daripada segala rasul. Ah.
tidak keluar oleh mukhalafatun, oleh menyelohi. Tidak keluar oleh menyelohi. Tidak keluar oleh menyelohi. Nah, kau tak mai ออก. Tak mai ออก. จะไม่ให้มีความผิดเพี้ยนนั้นออกไปจากพวกเขาโดยเด็ดขาดฮะบิสติดออกกลัวดาริบาร์มาร์กัยตุอุเล่มัญญาลอฮีอุเล่มัญญาลอฮีฮะบิสสวาอุนกานัตสามออโดลาอิโยอิโยมุคอลาฟะดุมุฮัรรอมัตมุฮัรรอมัตันสามออโดลาอิโยมุคอลาฟะตุไม่ว่าวะสิ่งที่สิ่งที่ผิดเพี้ยนออกไปนั่นน่ะจะเป็นสิ่งซึ่งที่ฮารอมกานัตอัดอลาอิโยอิยมุคอลาฟะตุมุฮัรรอมะตันบนอย่างที่ฮารามกันเดียวไม่ว่าจะเป็นสิ่งซึ่งที่ฮารามก็ไม่มีไม่มีแหกข้อไม่มีแตกแหวกแนวออกไปจากสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ไม่มีหรอกเอามักรูฮะตันอัตบะนะมุฮัรรอมะตันยะนิซาวาอุนกานัตซะมออัดโดลาอิยอยอมุคอลาฟะไม่ว่าว่าสิ่งที่แหวกแนวออกไปจากหลักที่อัลลอฮ์ใช้เนี่ยมักรูฮะตันจะเป็นเรื่องมักรูก็ไม่มีฮารามก็ไม่มีมักรูก็ไม่มีตะดะบะนะฮอยังกลัวร์ดาริปะดะเรฮอตุฮะซูโฮตุbenda haram atau benda makruh tak ada berlaku-laku. Habis dua, wat tabligu, dan yang ketiganya tabligh. Ini sifat wajib bagi segala rasul, yaitulah tabligh. Wahua dan yaitu tabligh itu annahum, bahwa suara mereka itu rasul บรรดารอซูลรอซูลทั้งหมดนั้นนะวะฮูวะอันนะฮุมวัสซะลูลิลคอลกิวัสซะลู menyampailah oleh mereka itu yakni oleh rasul หมายความว่าพวกเขาทั้งหลายเนี่ยเขาได้นําออกเผยแพร่วัสซะลูทําให้ถึงก็คือออกเผยแพร่ลิลคอลกิบะกีมักลูกพวกนี้เขาจะนำออกเผยแพร่ต่อบรรดามรรคโลกต่อบรรดามนุษย์มวลชาติยะมีอามาอามารอฮุมุลลอฮ์อากันสักเลียนบารังสักเลียนบารังยังมุญูรุห์ oleh Allah อากันมรรคไอตูยานิอากันสักละรอซูลก็หมายถึงเขาพวกเราเนี่ยนะจะนำออกบอกเผยแพร่ต่อบรรดามรรคโลกทั้งหมดสิ่งซึ่งที่อัลลอฮฺตาลาได้ใช้ให้แก่พวกเขาอะไรที่อัลลอฮฺใช้เขาก็จะออกบอกเผยแพร่ทั้งหมดบิติซอลิฮีอิไลฮิมดังนั้นมันยำไปย่อย่อมามาอามารอโดยเขาได้นำออกเผยแพร่บอกนะมาสิ่งที่อัลลอฮฺใช้เนี่ยอิไลฮิมkepada mereka itu yakni kepada khalqi สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้นั้นนําออกบอกเผยแพร่ทั้งหมดทุกอักษรทุกตัวอาเมนวะลัมยักตุมูดันติดะมาสุสุอุลิห์มะกัยตุอุลิห์รอซูลและพวกเขาเหล่านี้พวกรอซูลเนี่ยจะไม่มีการซุ่มซ่อนเร้นปิดบังไม่มียักตุมูนแปลว่าสุสุทีละสุสุอุลิห์มาร์กัยตุอุลิห์สักละรอซูลและไม่มีการซ่อนเร้นปิดบังมินฮุมินมาอามะรอฮุมุลลอฮ์มินฮุฮุตัวเราย่อพระดมาอามะรอฮุมุลลอฮ์พวกเรานี้จะไม่ปิดบังจะไม่ซ่อนเร้นต่อสิ่งนั้นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้ออกบอกเผยแพร่เนี่ยพวกเรานี้จะไม่มีการปิดบังโดยเด็ดขาดลัมยักตุมูมินฮุฮัรฟันที่เราประสุสุอุลิมาร์กัยตุฮัรฟัน
akan satu harah sekalipun. Main buat cak duk cak ning tua aksan katam, mai mi. Pua mi ke bok mod, bok tuk yang. Nai sing ti Allah chai hai bok, kau cak bok tang mod. Habis. Nah, jangan. Ni, Rasul. Mi sifat siddiq amanah tabligh. Kama dikata, qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. Wa yastahilu fi haqqihim. Ingat. Terik dia. Kemudian kata, qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. Jadi, wallahu a'lam. Dia calon. Lon komedi. วันนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบสองไม่ช้าก็จะขึ้นปีใหม่อีกแล้วพ่อเล่าบ้างบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะอินนานัสอะลูกะอันตัรซุกนาอุลูมันนาฟิอะห์วะอัรซากันวาซิอะห์วะอะมาลันศอลิฮะตันมักบูละห์วะซออะดัดดารอยนีวะฮุสนัลคอติมะห์วะอันซะคอยรุรอซิกีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบีฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิ